sebuah rekaman video dashcam yang dikongsikan oleh Facebook Roslyn Ahmad yang memperlihatkan rekaman kemalangan RXZ di Elite Highway. Dalam kemalangan ini dilaporkan dua buah motosikal yang terlibat. Seorang penunggang motosikal RXZ meninggal dunia di tempat kejadian, manakala seorang lagi cedera. Di sini admin kongsikan video klip dashcam tersebut. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Apa komen Anda؟